Assalamualaikum, jumpa lagi di channel YouTube saya Yusmadi Reboot. Hari ni saya nak tunjuk box yang belakang ni. Okey. Box yang belakang ni ya. Kita bila kita balik kampung ke apa, saya nak tunjuk bila kita letakkan beg ya. Okey, kita tengok eh. Ni contoh beg ah, bila kita letak begini pun tak boleh. Begini rapat ya. Bila nak tutup tu tak boleh. Nak tutup ni memang terkena eh. Kita tengok. Okey, kita tengok dari sini ya, dia akan tersangkut ya. Nampak. Di tepi tu ya, tersangkut. Kita boleh tekan. Nampak tersangkut. Jadi jalan penyelesaian dia, kita terpaksa tegakkan seat ni. Tegakkan seat ni, jadi keselesaan orang duduk belakang ni kurang lah. Baru benda ni betul. Kalau dah lepas ini confirm boleh lah. Jadi keselesaan orang duduk belakang ni kurang pasal seat tu dah menegak. Okay, saya akan tunjuk pasal saya akan buang box di bawah ni. Cara nak buka macam mana dan apa yang saya buat. Okay, kita tengok lah. Saya dah buka benda ni. Okay, saya akan buka skru ni satu. Dan kita tengok skru di sebelah sana. Okay, saya akan buka skru di sini. Okay, ini gambaran skru dia eh. Okay, saya akan buka. Saya akan buka box ya. Tadi skru dah buat. Okay, kita kena tegak lagi sikit ke depan, baru kita boleh angkat box ni keluar. Okay. Okay, ini cara angkat box ni keluar. Saya tengok. Okay. Okay, itu apa kita punya apa lantai di dalam kabin belakang eh. Okey, kita tengok belakang ni boleh stay boleh, tapi keraan situ tak berapa cantik lah. Okey, kita abaikan woofer bawah tu eh. Yang putih-putih ni memang standard saya, tak tahu kenapa. Saya akan buat pelapik di bawah ni. Kita tengok eh, sebelum ada pelapik kita tengok bila saya letakkan, bila saya letakkan beg. Contoh eh. Bayangkan kita dapat jimat yang ini dalam keadaan seat berbaring tau. Di sini boleh bubur lagi. Jadi untuk yang keluarga ramai ni, saya rasa bagi saya ni macam ni lebih elok lah. Kenapa tadi kita tengok dia dah atas ke, nak bubur pun kurang eh, untuk luggage ni atau barang-barang. Jadi kat sini memang keadaan tak berapa cantik. Jadi, nampak lantai, saya akan buatkan satu karpet daripada Maggi, macam Maggi lah, untuk cover benda ini. Okey, assalamualaikum. Okey, sekarang dah siap dah, alhamdulillah. Saya cuma buat karpet ya, ataupun apa nama karpet Maggi inilah dipanggil. Okey. Untuk balut benda-benda ni. Jadi kita tengok eh, saya tunjukkan sekali lagi bubur bag eh. Tengok eh. Okey, kita tengok. Ini satu dia boleh bubuh lagi lah. Kita rapatkan ke ujung, masih boleh tutup, dan sini pun masih boleh bubuh lagi. Ini untuk yang berkeluarga lah. Jadi memanglah ada kebaikan dan ada keburukan setiap apa yang kita buat ni. Contoh bila kita lipat ni, saya tunjuk ya. Bila kita lipat kita punya kursi ni, dia tak ada dah terus sambungan daripada sini. Itu dia punya keburukan bila kita lipat ni ya. Saya tunjuk. Okay, bila kita lipat dia tak ada sambungan. Sebab apa? Di sini kita telah keluarkan box tu. Box ni boleh keluar bila masa dan boleh letak balik bila-bila masa. Ni cuma yang mana berkeluarga ramai, untuk keselesaan penumpang di belakang ya, supaya apa, kursi ni tak straight. Kalau bawa yang ada box dia akan straight macam ni ya. Itu beza dia. Jadi keselesaan kurang lah kalau penumpang di belakang tu. Okay, jadi macam ni still juga boleh bubuh bag. Bukan satu eh, boleh yang lain, barang-barang lain. Kita contoh, saya tunjuk ni contoh eh. Dan confirm boleh tutup pasal dia tidak kacau langsung. Dekat sini atas boleh bubuh lagi sikit barang. Jadi memang kita punya bonet ni kecil.
Bagi saya, saya prefer suka bubuh dalam bonet sajalah barang-barang saya. Jadi tidak mengganggu depan. Jadi satu beg lagi bubuh, boleh bubuh. Okeylah. Itu perkongsian untuk kali ini. InsyaAllah akan datang saya akan buat untuk maybe untuk speaker. Jangan lupa ikut channel YouTube saya. Subscribe dekat YouTube tu. Ya, subscribe dekat YouTube dan share pada kawan-kawan. Segala-galanya saya buat ni kerana Allah. Jadi kita kongsilah ilmu apa yang ada ini bersama. Yang baik hanya daripada Allah, tapi yang buruk ni kita daripada hamba-hambanya. Jadi kita belajar juga daripada apa juga kesilapan. Selamat berpuasa. Assalamualaikum.